30, 6, 20, 6, 40, 4, 5, put! Incomplete.
25 44. Hut! Hut! It's good! Six, 45, hut!
complete. Incomplete. Set. 24. Incomplete. No good. Incomplete.
30. 4. Hut. 4. Hut. Incomplete. Set. 30. 4. 4. 30. 4. Incomplete. Set. 5. 24. Hut. Incomplete. Four. Blue. Hut. Touchback. Set. 40. 4. 20. 4. Red. Offside. Set. 24. Hut. It's good. Incomplete. Set. 40. Incomplete. Complete. Set. 40. Hut. Fumble.
30. 4. Blue. 4. Incomplete. Set. 24. Red. No good.
34 green. Hut. Set 34 5 4 4
Incomplete. Complete. Set. 24. 36. Put. Incomplete. Set.
25, 26, green. It's good.
green. Five, green. Hut, hut. Set. 26. Blue. 34. Hut. Four, five, put.
incomplete. Set. 45. 36. Incomplete. Set. 46. 3. Hut. Touchback. Four. Hut. Hut. Set. Hut. Hut. Incomplete. Incomplete. Set. 44. Blue. Put. Set. 24. Put. Complete. Set. Blue. Four. Five. Incomplete. Set. 45. 26. 44. Hut. It's good. No good. Set. Red. 35. Hut. Four. 36. 46. Red. Hut. Set. 46. Hut. Four. 36. 24. 40.
incomplete. Set. 24. Hut. Incomplete. Four. Blue. Hut. Four.
36 44.
26. Hut. Green. Blue. 34. Hut. No good.
30, 5, 4, 4. Four, 26,
24. Blue. Hut. 30. Hut. Incomplete. Green. Put.
26. Incomplete. Four. Blue. Four. Blue. Red. Hut. It's good. Four.
44 44 44. It's good. Green.
34. Green.
four, 30, four, 40, 5, 40, 5, Four.
Incomplete. Set. Green. 34. Red. 20. What? Interception.
25. Put. Set. 44. 24. 25. 46. 44. 24. 25.
34. We'll be right back.
24. Incomplete. Set. Blue. 35. Red.